Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh La ilaha illallah Tidak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah Muhammadur Rasulullah Muhammad itu pesuruhnya Allah Fi kulli lam wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah dalam tiap-tiap kerlipan mata dan nafas yang keluar masuk berbilang-bilanglah meluasi oleh ilmu Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Memadalah Allah bagi kami Tuhan sebagai wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Sebaik-baik pelindung dan sebaik-baik yang memberi pertolongan. Ya muallima Ibrahimal hikmata 'allimni. Wahai Tuhan yang mengalimkan Nabi Ibrahim dengan hikmah maka alimkan kami Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim Ilahi anta maqsudi wa ridaka matlubi A'tini mahabbataka wa ma'rifatak wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim Qala Allahu ta'ala fi kitabil aziz A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tuflihun. Shadaqallahu aliyyul 'azim. Alhamdulillah. Bermula segala puji dan kesyukuran terus-menerus dirafakkan dan dipanjatkan kepada Allah Jalla wa'ala yang meletakkan oleh dia kepada kita pada malam ini yang menghimpunkan oleh dia kepada kita pada malam ini pada tanggal 28 Syaban 1437 daripada hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mudah-mudahan kehidupan kita terus-menerus mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala perhimpunan kita terus-menerus mendapat keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala dan yang lebih besar Mudah-mudahan dengan kepahaman yang dicampakkan oleh Allah Ta'ala kepada kita Maka dizahirkan kepada kita pengamalan demi pengamalan Yang mudah-mudahan dengan amalan yang bertambah Terus menerus mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Yang keduanya Alhamdulillah Segala puji dan syukur bagi Allah Ta'ala Yang tak dapat tidak dalam beberapa hari lagi kita akan masuk kepada bulan Ramadan Al-Mubarak. Satu bulan yang dipenuhi keberkatan, rahmat dan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan bila menyebut berkenaan Ramadan antara perkara yang menjadi idaman, antara perkara yang sering dicitai, antara perkara yang sering diingini oleh mereka yang hendak masuk ke dalam bulan Ramadan di antaranya sebagaimana firman Allah Taala Lailatul Qadrin khairum min al fishah satu pencarian yang sering dicari-cari oleh mereka yang masuk ke dalam bulan Ramadan yaitu menanti bagaimanakah yang hendak dikhabarkan oleh Allah Taala menanti Bagaimana yang hendak diceritakan oleh Allah Ta'ala Iaitu satu nekmat Laylatul Qadrin Satu malam yang lebih besar daripada seribu bulan Namun walau bagaimanapun Hati-hati yang sering mencintai kepada mendapat yang dikatakan Laylatul Qadar Maka duka cita dikhabarkan Bila mana mereka keluar besok pada Ramadan Al-Mubarak Maka sering mereka itu berduka cita Kerana masih lagi tidak dikaruniakan kepada mereka perasaan Masih lagi tidak dikaruniakan kepada mereka Mendapat apa yang dikatakan Lailatul Qadar Betul ke tidak? Tiap-tiap tahun Bila mana nak masuk ke dalam bulan Ramadan Maka hati kita mencita Ya Allah dapat ke tidak aku pada tahun ini Malam Lailatul Qadar Dapat ketidak pada tahun ini aku merasakan nikmat yang begitu besar. Dapat ketidak pada tahun ini aku mendapat walaupun sekelumit. Aku merasai walaupun sebentar yang dikatakan Lailatul Qadrin khairum min al fishah. Namun hamba yakin hati yang berhajat itu bila mana keluar daripada Ramadan kelak maka mereka berduka cita kerana masih lagi tidak dikaruniakan perasaan memahami apa yang dikatakan dalam tulqa qadar. Di manakah kesilapan yang berlaku? Sedangkan Imam Muna Al-Ghazali rahimallahu ta'ala. Tiap-tiap tahun dikaruniakan merasai yang dikatakan Lailatul Qadrin Khairun Min al Didatangkan ceritera daripada para-para ulama. Boleh kata hampir tiap-tiap tahun mendapat perkhabaran yang dikatakan Lailatul qadar walhal kita yang beribadat, walhal kita yang bersungguh, walhal kita yang senantiasa mengharap rahmat daripada Allah Taala, kenapa masih lagi tidak dipertemukan kepada lailatul qadrin khairum minal fishah. Jadi mudah-mudahan pada malam ini yang walaupun tajuk ni tuan-tuan bukan satu tajuk yang tuan-tuan rasa agak terlalu cepat untuk kita bicarakan pada hamba Walaupun la taqdar itu masih jauh, namun persediaannya bermula daripada sekarang. Macam anak kita nak periksa. Periksa bulan 12. Tapi bermula sekarang dah suruh baca buku, betul ke tidak? Bermula sekarang dah kita suruh anak kita buat study dan sebagainya. Begitu juga perhimpunan kita pada malam ini. Belum lagi mencapai kepada 10 malam terakhir Namun bermula daripada sekarang Ayuh bersama-sama kita bangun dan bangkit Lakukan perubahan demi perubahan Lakukan peningkatan demi peningkatan Mudah-mudahan pada tahun ini Dikaruniakan kepada kita mendapat Mengecapi, menghayati, memahami Mudah-mudahan walaupun sekelumit Yang dikatakan Lailatul Qadrin Khairun Min Al Fishah Jadi ringkasnya tuan-tuan serta muslimat di alim Persoalan yang perlu dijawab bagaimana hendak mendapat yang dikatakan Lailatul Qadar. Maka hamba nak jawab pada malam ini. Kalau tuan-tuan membuka kitab, kalau tuan-tuan baca buku, kalau tuan-tuan baca sirah para-para ulama, kalau tuan-tuan baca sirah para-para sahabat dan sebagainya, kalau tuan-tuan menghayati dan teliti, kebanyakan tanda-tanda Lailatul Qadar yang datang itu kebanyakannya berbentuk batiniyah sedikit sangat yang berbentuk zahiriyah hamba ulang balik statement kalau tonton buka google deh. Yeah. kalau tonton buka kitab kalau tonton buka buku para-para ulama tonton baca yang hamba tidak nak menghuraikan secara detail pada malam ini kerana maklumat itu tonton boleh dapat dengan mudah tengok telefon canggih manggih belaka gunakan dengan keadaan yang sempur sempurna. Tuan-tuan buka Google. Tengok tanda-tanda Lailatul Qadar dan hayati satu persatu secara ringkasnya apa yang hamba nak gambarkan. Kalau tuan-tuan lihat dan tuan-tuan baca kebanyakan tanda-tanda Lailatul Qadar itu didatangkan ia dalam bentuk batiniah. Didatangkan ia dalam bentuk spiritual. Didatangkan ia dalam bentuk yang tak nampak oleh mata kepala Sedikit sangat tanda-tanda yang berbentuk zahiriah Sedikit sangat tanda-tanda yang berbentuk dinampak oleh mata kepa kepala Sebagai contoh Yang kita diajar berpuluh tahun Antara tanda-tanda kedatangan Lailatul Qadar Bila kita buka tingkap Selepas kita qiyamulail Nampak pokok duduk rukuk Betul ke tidak? Dah? Nampak rukuk apa tu? Rumput-rumput bersujud kepada Allah Ta'ala. Nampak KLCC bersujud kepada Allah Ta'ala. Contoh dan sebagainya. Bermakna kita tak nafi petanda begini. Tetapi tuan-tuan perlu pahami. Ini merupakan tanda yang zah, zahir. Tuan-tuan baca lagi tanda-tanda yang sahih yang datang daripada baginda Nabi SAW. Kebanyakan tanda-tanda yang sahih. Iaitu yang didatangkan dalam bentuk spiritual. spiritual Batiniah. Sebagaimana berkata Imam Munah Al-Ghazali rahimallahu ta'ala. Antara tanda yang sahih. Bila kita beramal pada malam Natul Qadar. Maka akan kedengaran pada telinga batiniah kita kalam. Assalam, assalam, assalam daripada para-para malaikah. Maka ulama syarah. Perkataan salam itu bukan didengar oleh telinga zahir. Kerana kalau malaikah tidak dimampu oleh mendengar kita kepada telinga yang zah, zahir Maka didengar kepada telinga yang batin perkataan assalam, assalam, assalam Ini juga tanda lalatul qadar Kata Imam Munak Al-Ghazali lagi Antara tanda kedatangan lalatul qadar Datangnya pada hati kita seram, sejuk, seram, sejuk, suka, sedih, suka, duka, hiba dan sebagainya maka tiba-tiba dengan keadaan tadi mengalirlah air mata dalam keadaan hudur kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini juga petanda kedatangan lailatul liqa' qadar jadi secara ringkasnya hamba tidaklah nak menghuraikan dengan lebih lanjut kerana maklumat itu tuan-tuan boleh baca satu persa persatu cuma hamba nak ringkaskan kalau tuan-tuan melihat kebanyakan tanda-tanda yang sahih itu ialah tanda-tanda yang berbentuk batiniyah. Yang berbentuk spiritual. Yang tak nampak oleh mata kepala. Maka pecahan daripada apa yang hamba nak bagi faham. Kalau tuan-tuan dah faham tanda-tanda latul qadar itu ialah tanda yang berbentuk batiniyah. Maka tempat untuk menerima kedatangan latul qadar itu. Ialah juga tempat yang berbentuk batiniyah. Mana tempatnya iaitu al-qalbi iaitu ha, hati. Maka hati ni tuan-tuan tempat yang tak dapat tidak untuk menaung. Tempat yang tak dapat tidak untuk menampung. Tempat yang tak dapat tidak untuk menerima perasaan yang dikatakan lalatul qadar. Maka jawaban yang hamba nak bagi faham. Kalau hati ni tak hidup. Maka mana mungkin hendak menerimakan akan dia. Akan kehadiran lalatul qadar. Bila hati ni tak hidup, mana mungkin hati tadi dapat memahami yang dikatakan Lailatul Qadrin khairum min alfisyah. Kalau hati ni mati, mana mungkin dia dapat faham perkara-perkara yang mendatangkan daripada Allah Taala akan kenikmatan Lailatul Qadar. Jadi kesimpulan yang hamba nak bagi faham, kalau tuan-tuan faham daripada asas kebanyakan tanda lalatul qadar itu yang berbentuk batiniah maka tempat yang nak menerima batiniah itu ialah di hati maka insyaallah pada malam ini dalam persiapan kita sebelum nak masuk kepada Ramadan hamba nak berkongsi kepada tuan-tuan empat amalan yang secara zahirnya telah hidup dalam masyarakat kita yang secara zahirnya telah hidup pada kehidupannya kita tetapi kalau tuan-tuan amati dengan ilmu empat-empat amalan ni hakikatnya mati walaupun zahirnya hidup tapi batinnya mati. Maka hamba nak beri jawapan kalau empat amalan ni pada zahirnya hidup sekadar memberi impak yang zahir buat dapat pahala tinggal tak berdosa. Tetapi bila empat amalan ni mati maka tidak menghidupkan ia akan hati, maka tidak mem membesarkan ia akan hati maka tidak menaunglah oleh hati itu akan kedatapan yang dikatakan lailatul qadrin khairum min al fisah jadi wahai kalian-kalian yang alim yang berhajat kepada lailatul qadar yang berhajat kepada kehadiran lailatul qadar yang berhajat kepada kenikmatan lailatul qadar yang berhajat kepada perasaan mengamati apa yang dikatakan lailatul qadar ayuh kita berubah daripada empat amalan yang hidup secara zahir kita berubah kepada menghidupkan amalan ini dengan secara zahir dan juga bah, batin. Baik. Amalan yang pertama. Yang kalau hamba cerita tuan-tuan boleh mengiyakan. Yang tak dapat tidak hidup hidup ia pada bulan Ramadan. Tetapi mati pada hakikatnya yang pertama sekali iaitu sembahyang sembah sembahyang. Tuan-tuan maklum, sembahyang dalam bulan Ramadan ni hidup tak? Hidup. Kita bukan sahaja buat yang wajib. Bahkan kita campur pula yang su, yang sunat. Dengan tarawihnya 20 dan sebagainya. Dah? Kita berasa 20 tu banyak dah. Kalau di hadar biasa Ramadan ni tuan-tuan buat 100 rakaat. Allahumma salli ala Muhammad. Tapi 100 bukan one place tidak. Mereka ada jadual waktu. Ha, 20 buat di masjid ni. Satu jam habis 20 Rehat satu jam minum syair dan sebagainya Berlari pula ke masjid lain Mereka ada jadual Di sana buat pula dua puluh tanpa witir Rehat satu jam Berlari pula ke masjid lain Kalau daripada insyak sampai ke subuh Dapat lima masjid dapat seratus rokaan Atas rajin dengan malah Dapat tiga masjid dapat enam roka, puluh rokaan Atas rajin dengan ma, malah Baik Secara ringkasnya Bila mana kita menyebut sembahyang Tuan-tuan akui Semayang ni hidup pada bulan Ramadan. Tetapi tuan-tuan perlu faham, sembahyang yang kita lakukan ada yang dikatakan sembahyang secara zahir, ada yang dikatakan sembahyang secara ba batin. Bila mana sembahyang itu dilakukan secara zahir, maka zahir kita mendapat manfaat. Kalau tuan-tuan baca ensiklopedia solat deh ulama dah kaji dah rokok ni ada efeknya pada jantung. deh iktidal ni ada efeknya pada darah daging dan sebagainya yang tu bab zahir. Namun duka cita mengkhabarkan Tak banyak di antara kita sembahyang secara batin Bila mana tak hidup sembahyang secara batin Maka jawapannya Amalan kebatinan tadi tidak menghidupkan hati Bila mana hati tak hidup Bagaimana mungkin hati tadi hendak menerima yang dikatakan Lailatul Qadrin Khairun Min Al Fishah Baik Macam mana yang dikatakan sembahyang batin sembahyang batin ni banyak kalau mengaji masalah hakikat iaitu diterjemahkan dengan maqamnya ihsan waqbut rabbaka ka'annaka tarah yang tu jauh lagi. Kalau kita syarah dari segu, dari sudut ilmu tasawuf bagaimana bagaimana menghilangkan sifat-sifat mazmumah dihadirkan sifat-sifat mahmudah dalamnya sembahyang yang tu jauh lagi hamba tak bicara pada malam ini. Kalau kita belajar sembahyang secara spiritual dalam bentuk tauhid macam mana kita mentakzimkan Allah Macam mana kita membesarkan Allah dalamnya sembahyang Yang tu jauh lagi Tak payah kita bicara pada malam ni Hamba nak kongsi dengan tuan-tuan yang paling asas Bagaimana yang dikatakan sembahyang batiniah Dari sudut syariah. syariat Asas yang paling mudah Tapi maaf hamba nak berkata sebagai seorang budak Banyak yang memudahkan Asas yang mudah Tapi banyak ambilmu mudah macam mana ulama kata sembahyang batiniah dari sudut syariat iaitu mengetahui tiap-tiap orang yang sembahyang akan perkataan yang dibaca dalam sembahyang Allahumma salli ala Muhammad betul ke tidak nampak mudah banyak ambil mudah nampak mudah banyak yang tak indah tanya diri masing-masing jangan ambil kalam ni suluh orang lain ambil kalam ni suluh diri sendiri aku yang sembahyang 40 tahun 50 tahun masih ada ketidak perkataan yang aku baca aku tak faham daripada rabbir firli warhamni wajburni daripada attahiyatul mubarakatus salawah daripada subhana rabbiyal a'la wa bihamdih maaf tuan-tuan yang alim kalau perkataan yang hamba sebut tadi sampai sekarang tuan-tuan masih lagi tidak memahami makna bermakna tuan-tuan belum bermula lagi yang dikatakan sembahyang secara batiniah sembahyang secara spiritual yang sembahyang batin inilah menghidupkan hati untuk menghidupkan penerimaan yang dikatakan lalatul qadar. jadi tak dapat tidak hamba menyeru diri hamba sendiri hamba menyeru kepada tuan-tuan serta muslimat yang alim ayuh upgrade ayuh kita pertingkatkan zaman tuan-tuan sekarang ni bukan macam zaman hamba dulu dulu kami nak memahami perkataan sembahyang ni kena tunggu bah kena pergi pekan kena beli kitab bawa balik kitab baca dan sebagainya betul ke tidak hari ni tengok telefon canggih manggih melaka takkan je perkataan makna rukuk betul tak keluar rabbir subhana rabbiyal azimi wa bihamdi keluar bahasa arab keluar makna keluar bahasa arab keluar makna kalau tuan-tuan bersungguh hamba yakin Ramadan kali ini sahaja tuan-tuan berjaya mempertingkatkan kualiti sembahyang zahir dan juga bah batin Hapal makna tahiyat At-tahiyatul mubarakatul salawah Jangan dah semayang 50 tahun masih lagi tak faham makna Bermakna kita masih lagi belum bermula Yang dikatakan standard yang pertama Sembahyang dengan cara batin Kerana kata ulama Sembahyang batiniah itu pada peringkat syariat Mengetahui perkataan yang dibaca dalam Sembahyang Dah? Jadi gunakan sumber yang ada Gunakan kelebihan yang Allah Ta'ala berikan. Mudah-mudahan dengan telefon tuan-tuan yang canggih tu Tekan Syekh Google. Hari ini aku nak apa doa. dia duduk di antara dua sujud. Lima hari target baca serta hafal. Baca serta hafal. Lepas tu pula lagi lima hari. Aku nak hafal pula makna doa tahiyat ah, akhir. Gunakan sumber yang ada. Mudah-mudahan pertingkatkan kualiti sembahyang dengan cara batiniah, maka menghidupkan hati yang hati itulah akan menerima yang dikatakan Lailatul Qadrin khairum min al-fisyah. Faham mana ibarat? Baik, jadi tahun ini kita ada fokus yang pertama, pertama Tahun depan pertingkatkan pula dari segi tauhid. Tahun lagi satu pertingkatkan pula sembahyang batin dari segi tarikat Tahun lagi satu pertingkatkan pula sembahyang batin dari segi haki, hakikat. Barulah bila mana kita takbir Kita tenggelam dalam kudratullah Tenggelamlah iradat iradatullah Tenggelam dalam kebesarannya Allah subhanahu wa ta'ala Jadi selesai yang pertama Yang tak dapat tidak kalau kita melihat Amalan ini hidup pada bulannya Ramadan Tetapi pada hakikatnya amalan itu mah, mati Tidak menghidupkan ia akan hati Iaitu sembah-sembah yang satu Amalan yang kedua, yang kalau tuan-tuan tengok, tuan-tuan akan berkata ya, amalan ini hidup pada bulannya Ramadan. Tetapi hamba berkata nisbah ilmu, bila kita memandang dari sudut yang lain, kita berkata pada hakikatnya amalan itu hamba mati. Sekadar dapat pahala, tapi tak menghidupkan ia akan hati. Apakah ia? Tulis, iaitu Al-Quran. Al-Qur, Al-Quran. Tuan-tuan maklum Al-Quran ni hidup pada bulan Ramadan. Betul tidak? Dah? Kadang-kadang setengah tempat tu boleh khatam sebulan dua kali. Dah? Hari tu tahun lepas hamba kuliah di Kementerian Sumber dan Manusia. Kebetulan 15 Ramadan dia jemput hamba beri kuliah. Dia kata ustaz, malam ni kami nak buat kenuri dah. Kami dah khatam Al-Quran. Allahumma salli ala Muhammad. 15 Ramadan khatam dah. Insya Allah kami nak target sebelum sampai 30 Ramadan kami nak khatam lagi sekali. Ada? Ha, Kebetulan pula tengah hari tu dia panggil aku. Ah dah siap memang kena pada tengah hari tu. Bukan kita nak marah. Dah, tak ada ulama mewajibkan mengkhatamkan al-Quran pada bulan Ramadan. Betul ke tidak? Baik. Namun kita akui baik sekiranya dapat mengkhatamkan al-Quran pada bulan Ramadan. Imam Muna Asy-Syafi'i khatam dua hari sekali, dua hari sekal, sekali. Namun kaedah yang Imam Syafi'i jalankan diperjalankan zuhur dan juga ba'd batin. Namun yang hamba lihat yang berlaku dalam masyarakat kita pada hari ini. Kalau kita sekadar mengejar khatamnya Al-Quran, bermakna kita mengejar kuantiti. Betul ke tidak? Bahkan kita bukan mengejar kualiti. Dah sungguh seronok dapat khatam. Tetapi tanya diri masing-masing. Ya aku dah khatam Quran tiap-tiap kali Ramadan. Adakah mukjizat, kemuliaan, kelebihan Al-Quran pernah masuk dalam dirinya kita? Kalau Quran itu tak pernah masuk dalam dirinya kita Jangan salahnya Al-Quran Tapi salah kita baca Quran tak faham makna Jadi poin yang kedua Amalan batiniah yang kedua Yang kalau tuan-tuan congak Ya hidupnya ia pada bulannya Ramadan Tetapi hakikatnya mati Iaitu baca Al-Quran dengan tidak faham makna Allahumma salli ala Muhammad Payah kena lakukan perubahan Dah? Ramadan besok buat halakah, buat halakah, buat bulatan, buat bulatan. Orang tak pernah baca tadarus dalam barisan, kena baca dalam bula, bulatan. Betul ke tidak? Baik. Jangan masuk barisan masuk. Okey. Pan pun tak nak. Allahumma salli ala Muhammad. Baik. Maaf dah, cuik sikit je. Jangan marah. Tiap-tiap tahun buat tadarus. Kita puji, bagus. Cuma hamba minta kerana Allah tak tahulah tuan-tuan dah berubah ke belum. Sekadar hamba datang nak menyatakan hasrat dan perubahan. Bila mana Ramadan besok, buat halakah, buat halakah, buat halakah. Eh payah ke? Baca satu muka, baca erti. Baca satu muka, baca maksud. Baca satu muka, baca huraian. Maklum dah kalau seorang-seorang tak buat. Bila jemaah ni jadi rajin. Baca satu muka, baca erti. Walaupun sampai penghujung Ramadan besok Kita dapat 15 juzuk Dapat 13 juzuk Dapat 10 juzuk Lebih baik daripada kita menghatamkan 13 kali arkur, al quran Betul ke tidak? Kerana kemuliaan Al-Quran itu terdapat kepada mak Maknanya Maka minta berubah kerana Allah Ta'ala Ya mudah-mudahan bila mana kita baca Quran faham makna Baca Quran faham erti akan menghidupkan hati, akan menghidupkan batiniah, akan menghidupkan rohani, akan menghidupkan darah daging kerana kepahaman inilah yang Nabi dapat dalam peristiwa Isra' wal Mi'raj. Diterjemahkan kepada Nabi Khabashira wa Nazira. Nabi dapat khabar gembira, Nabi dapat khabar takut dalam peristiwa Isra' wal Mi'raj. Maka ulama syarah, apa dia khabar gembira, khabar takut? Iaitu kepahaman-kepahaman kepahaman yang termaktub dalam Al-Qur'an. Al, -Qur, Al jadi mudah-mudahan perkara yang kedua, yang ayuh kita pakat-pakat berubah kerana Allah, yang ayuh pakat-pakat kita pertingkatkan kualiti kerana Allah, yang bila mana kita menghidupkan Al-Quran, maka hidupkan Al-Quran itu dengan secara zahir dan juga batin. Bacalah Al-Quran, pahamlah makna. Bacalah Al-Quran, pahamlah er, erti. Kerana dengan memahami erti itu, banyak kepahaman-kepahaman kepahaman yang baru akan tibul. Dah banyak maklumat-maklumat baru yang tim yang timbul yang macam baru-baru ni hari tu hamba tanya tuan-tuan soalan yang mudah Dah kalau kita belajar geografi matahari dikelilingi oleh 9 planet betul ke tidak Dah semua faham masalah geografi tapi bila hamba tanya matahari tu sendiri berjalan ke tidak matahari tu sendiri berpusing ke tidak matahari tu sendiri ada orbit ke tidak banyak yang tak boleh jawab Dah? Sedangkan Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran dalam Yasin Wasyamsu tajri li mustaqarrilha Matahari itu berjalan bagi orbit yang disediakan baginya Tuan-tuan nak faham matahari itu berjalan macam mana mudah Dah? Ni matahari sembilan planet Betul tidak? Matahari dikelilingi oleh sembilan planet Maka sembilan planet dia pusing matahari termasuk bumi Matahari berserta sembilan planet ni Kalau tuan-tuan pandang di alam universal seolah-olah satu titik di hujung pinggan ni. Ni ni ni. Ni pinggan ni alam universal, dah matahari tadi beserta sembilan planet yang dia pusing matahari tadi seolah-olah satu titik yang berada di hujung pinggan ni. Mata matahari tu pula akan berjalan. Pusing dia bawa sembilan planet ni sampai kembali kepada asalnya. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta adakal urjunil qadim dan matahari tak boleh mengejar bulan dan bulan tak boleh mengejar matahari yang akhir sekali dua-dua kembali ke atas paksinya bulan ada paksi dia habis dia pusing mata habis dia pusing bumi berlaku sehari semalam bulan pula habis dia pusing matahari maka berlaku seta, setahun matahari pula habis dia pusing satu orbit maka berlaku satu beradaban manusia Allahumma salli ala muhammad jadi gambaran yang hamba nak beri faham maklumat ni kita berjumpa di mana dalam Al-Qur, Al-Quran jadi mudah-mudahan perubahan yang hamba nak bawa kepada tuan-tuan ayuh hidupkan Al-Quran dengan secara zahir dan juga batin iaitu membaca Al-Quran dengan memahami ma, makna habis perkara yang kedua amali yang ketiga yang kalau kita lihat secara zahirnya kita berkata amalan ini hidup tetapi kalau tuan-tuan mengaji dengan ilmu Tuan-tuan boleh berkata Amalan ini hakikatnya ma mati Hidup pada lidah Tapi amalan ini tak menghidupkan hati Maka kita jawab Bila mana amalan itu tidak menghidupkan hati Maka mana mungkin hati itu hidup Mana mungkin hati itu membesar Yang hati itulah akan menerima takungan yang dikatakan Lailatul Qadrin Khairul Min Al Fishah kerana kita kaji daripada awal dah Kebanyakan tanda-tanda Lailatul Qadar itu Kebanyakannya berbentuk batiniyah Sedikit sangat yang berbentuk zahiriyah Kita cari yang sedikit Kita tinggalkan tanda yang ba yang banyak Dah beramal 10 malam terakhir tengok bila pokok nak tunduk ah ha, dah bila semayang apa tu ah ha, bila rumah nak tunduk contoh ini semua tanda-tanda yang zahir tidaklah kita kata salah Namun kebanyakan tanda yang lain merupakan batiniah. Jadi bila mana amalan itu batiniah, tempat nak menerima kepahaman itu ialah di hati. Maka amalan yang ketiga. Yang kalau tuan-tuan lihat hidupnya ia pada bulan Ramadan tapi hamba berkata amalan ini pada hakikatnya mati iaitu zikrullah berzikir kepada Allah. Dah. Kita seronok setiap kali Ramadan Surau masjid bergema dengan zikir La ilaha illallah Tapi maaf hamba nak berkata sebagai seorang budak Habis saja Ramadan Zikir ini mula dianak tirikan Allahumma salli ala Muhammad Zikir ini mula dipinggirkan Tak hidup dah di surau di masjid Zikir la ilaha illallah Selepas daripada semayang Betul ke tidak? Dah? Melainkan bila ada kematian bila ada kenuri kenara, bila ada tahlil, baru nak berzikir, La ilaha illallah. Hamba nak tanya tuan-tuan yang alim, eh kalau berzikir, La ilaha illallah, adakah mengambil masa begitu lama, sampai kita start kuliah pukul 8.30? Cuba jawab dulu. Artinya begini, dah kalau amalan yang biasa tuan-tuan buat, selepas mayang, istighfar tiga kali. La ilallah wa daulah syarikallah sepuluh kali. Allahumma ajarna minan nar tiga kali. Allahumma antas salam, kita baca Fatihah, kita baca ayat kursi, kita buang amanah Rasul. Sebab apa kita buang? Sebab tak tahu sejarah amanah Rasul. Kalau tuan-tuan tahu sejarah, hamba yakin tuan-tuan tak tinggal. Dah? Kerana apa? Dengar pada malam ni. Antara ayat yang Nabi dapat bukan dalam mimpi. Antara ayat yang Nabi dapat bukan daripada wahyu. Antara ayat yang Nabi dapat bukan daripada Jibril. Bahkan Nabi dengar direct daripada Zatullah. Allah baca, Nabi dengar. Allah baca, Nabi dengar. Di antaranya ayat amanar, Rasul. Nabi dapatlah peristiwa Isra' wal Mi'raj. Tanya orang dahulu, orang dulu kata ayat lima dia panggil ayat keramat. Betul tak? Ayat keramat amanar Rasul. Kita baca dah lepas mayang? Seorang ni buat tak? Ha. Sini kata buat, sana kata tak. Mana satu ni? Allahumma salli ala Muhammad. Ada dua khilaf. Tak apa dah. dah khilaf tu rahmat. Allahumma salli ala Muhammad. Baik. Jadi hamba tak nak tuju kepada siapa-siapa. Kita tuju kepada diri sendiri sendiri. Kenapa kita buang amanah Rasul? Sebab tak faham sejarah. Nabi tak pernah tinggal kerana Nabi dapat ayat ini pada malam Isra' wal Mi'raj. Selain daripada Nabi dapat sembahyang lima waktu. Selain daripada Nabi dapat suratul fatihah. Nabi dengar daripada Zatullah. Allah Ta'ala baca amanar Rasul. Sampai habis. Kita hari ini buang. Allahumma salli ala muha, Muhammad. Baik. Kita buang amanah Rasul. Kita baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar 33. Kemudian kita berdoa. Kita tinggalkan la ilah ilallah. Biasa tuan-tuan mengaji start pukul 8. Betul ke tidak? Tapi kalau kita buat zikir dengan secara penuh baca yang semua tadi kita bawa balik amanah Rasul kita baca la ilallah apa tu kita baca ya latifu ya kafi kita zikir la ilah illallah kali kita berdoa kemudian semayang ba'diah maghrib agak-agak start kuliah pukul berapa Ya tetap pukul 8 betul dah Allahumma salli ala Muhammad Jadi apakah faktor yang menyebabkan kita meninggalkan zikir la ilah illallah Dah, apakah alasan yang menyebabkan kita meninggalkan zikir la ilaha illallah? Maka hamba menyeru di atas diri hamba dan tuan-tuan serta imam yang bertugas hidupkan kembali zikir la ilaha illallah. Hamba tak minta lima waktu, dapat selepas subuh, dapat selepas maghrib pun memada dah. Maka kalau nak buat waktu lain, <tuh> Maka itu yang terlebih baik. Kalau tak buat, mbak tak dibilangkan sebagai mengurangkan kepada menghidupkan zikir la ilaha illallah. Baik. Jadi secara ringkasnya, berbalik kepada pencerahan yang hamba nak beri faham. Bila sebut zikir ni tuan-tuan, memerlukan tata cara dan kaedah yang betul agar dia mendapatkan secara zahiriah dan menghidupkan secara ba batiniah. Apa benda pun amalan kalau buat tak kena cara maka tak dapat kesedapan. Dah, baru, -baru ni budak pondok hamba. Saja kita buat latihan. Hamba aja budak-budak buat kopi. Masuk kopi satu sudu, masuk gula dua sudu, lepas tu buah panas. Dah, kita aja budak-budak ilmu. Kemudian bagi seorang-seorang minum. Sedap tak? Sedap. Kemudian kita kata, sekarang ni semua pula ustaz nak tengok pergi buat TU. Ha dah pergi buat teh, teh O. Dia orang belajar buat kopi tadi, letak kopi satu sudu, letak gula dua sudu, lepas tu letak air panas, betul tak? Hamba tengok je budak-budak buat teh Dia ambil uncang, dia letak satu uncang, lepas tu dia letak gula satu sudu atau dua sudu, dia letak air panas. Tuan-tuan jawab, tuan-tuan yang -tuan kaki chai, tuan-tuan yang kaki teh, bila minum teh macam ni sedap tak? tak Apa yang hamba nak beri faham? Bila sesuatu perkara dilakukan dengan bukan kaedah betul, tak ada lazah. Tak ada kesedar, kesedapan. Kerana teh yang sedap, tuan-tuan buah teh dulu, buah air panah. Betul tak? Bila teh dah kembang, baru bubuh, gula. Dah? Baru gula tak menghilangkan yang dikatakan rasa teh dan sebagainya. Sebab tu syair-syair Arab semua dia rebuh. Dah? Rebuh dulu, baru keluarkan bubuh gula. Betul ke tidak? Apa yang hamba nak buktikan, dengan kaedah buat air yang berbeza Bila minum kelazatan berbeza Begitu juga berzikir kepada Allah Subhanahu SWT Jadi pada malam ini Hamba tidak nak menghuraikan berkenaan zikir La ilah illallah Kerana kaedahnya agak panjang Bicaranya agak panjang Hamba nak memperbetulkan dahulu Berkenaan zikir subhanallah Alhamdulillah Allahu Akbar Istilah memperbetulkan Bukan makna amalan tuan-tuan salah Bukan Cuma nak upgrade Biar zahir berjalan, batin pun hi, hidup. Kerana kata ulama, bila mana berzikir, dua kaedah tak boleh tinggal. Dah? Kaedah inilah menghidupkan zikir zahir dan juga batin. Kawaid yang pertama iaitu al-fahmu. Zikir ni biar kenapa? Faham. Ha, dah? Jadi tanya diri masing-masing. Ya kita berzikir Allahumma ajirna minan nar Allahumma antasalam Kita faham ke tak? Kalau tak faham Buat homework mudah kalau tak faham buat latihan mudah kalau tak faham baca buku dan sebagainya maka Ramadan kali ini mudah-mudahan kita boleh pertingkatkan kualiti zikir yang kedua kata ulama bila mana berzikir hadirnya hati ke atasnya ,nya zikir hadirnya hati ke, A, ke atasnya contoh begini bila Tuan Imam start engine ha dah Tuan Imam kata ila rabbana subhanallah Cara tuan-tuan nak buat amali tadi, mula-mula ambil perkataan tadi, letak pada otak fahamkan makna. Maha suci Allah. Ingat, otak tempat faham bukan tempat yakin. Yakin tempatnya dia ha di hati. Itu yang orang guna otak nak kenal Tuhan dia perah-perah perah last kali gili isim. Allahumma salli ala Muhammad. Yang punca gili isim dia menggunakan otak untuk kenal Tuhan memang tak sampai. Dah, baik. Otak tempat faham. Tuan Imam kata Ila Rabbana Subhanallah Ambil perkataan tadi Letak pada otak Al-Fahmu Fahamkan mak Makna Kemudian waktu nak berzikir Datangkan kaedah yang kedua Hadirnya hati ketika berzikir Macam mana yang dikatakan hadirnya hati Tuan-tuan tundukkan kepala sedikit Pandang hati sanubari Mana dia hati sanubari Afwan Di puting balik kiri Dua jari di bawah puting balik kiri Ni namanya hati sanubari, tempat duduk nafsu ammarah, tempat duduk kerajaannya syaitan, tempat duduk yang dikatakan titik noktah hitam. Baik. Maka di sana hadirkan makna dengan memandang dengan pandangan yang tajam kata ulama, maka lidah kata subhanallah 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 subhanallah. subhanallah. Hati maha suci Allah, maha suci Allah, maha suci Allah, maha suci Allah. Maka kita menghidupkan hati tadi dengan zikrullah. Bila tuan imam kata alhamdulillah ambil kalam tadi letak pada otak fahamkan makna segala puji bagi Allah beramal sebab benda ni bukan benda dengar kalau dengar keluar telinga sini masuk sini keluar sini tak dapat mendapatkan kalau amal baru rasa kelaza kelazatan bila tuan imam kata alhamdulillah ambil kalam tadi letak pada otak fahamkan makna segala puji bagi Allah bila nak berzikir, hamba seru kalau boleh zikir 33 gunakan jari. Jangan guna buah tasbih. Buah tasbih ni afdal zikir 100. Ah ha, mudah nak kira. Sebab kalau nak guna buah tasbih zikir 33 takut hilang fokus. Ha, ah kita buka mata bila nak habis tutup balik, buka mata bila nak habis. Ha, ah bermakna kalau zikir 100 afdal guna buah tasbih. Kalau zikir 33, tuan-tuan guna jari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Haa dah. 7, 14, 21, 28, 33. Tuan-tuan nak berzikir boleh fokus pada ha, hati. Tak berbimbang dah jumlah. Haa dah baik. Bila Tuan Imam kata Alhamdulillah Tarik letakkan pada otak Fahamkan makna Segala puji bagi Allah Waktu nak berzikir Tundukkan kepala Pandang dengan pandangan yang tajam kepada hati sonubari Maka lidah berkata Alhamdulillah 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 Hati menghadirkan makna Segala puji bagi Allah Segala puji bagi Allah Segala puji bagi Allah Segala puji bagi Allah Selaju yang mungkin Yang ketiga Bila Tuan Imam kata Allahu Akbar Ambil perkataan tadi letak pada otak fahamkan makna Allah Maha Besar tatkala bermula nak berzikir tundukkan kepala pandang dengan pandangan yang tajam kepada hati sonubari lidah kata Allah akbar Allah akbar Allah akbar Allah akbar hati menghadirkan mana Allah maha besar Allah maha besar Allah maha besar ya mudah-mudahan dengan kaedah ini menghidupkan ia bagi hati memulihkan ia bagi hati membesarkan ia bagi hati mudah-mudahan dengan hatinya hidup dapat memahamkan oleh dia akan yang dikatakan lailatul qadrin khairum min al fishah jadi pakat beramal Jangan dengar semata-mata, kerana tidak ditanya di hadapan Allah Taala kelak berapa banyak guru mu mengaji, Tuhan tak tanya. Tak akan ditanya di hadapan Allah Taala kelak berapa banyak kitab kamu dah khatam, Tuhan tanya tak? Tak akan ditanya di hadapan Allah Taala kelak berapa banyak surau mu pergi mengaji dah, Tuhan tak tanya. Yang kita bawa datang kepada Allah, ah sanu amala mana amalan yang baik mu bawa kepada aku. Pahamani ibarat? Habis amali yang ketiga. Dan akhir sekali amalan yang keempat yang kalau kita lihat secara zahirnya tonton berkata amalan ini hidup tetapi hamba masyarahkan dengan ilmu kita berkata amalan ini pada hakikatnya mati tidak membantu ia menghidupkan hati-hati manusia yang bila mana hati manusia tak hidup bagaimana mungkin hati itu dapat menaung dapat menaungi dapat memahami dapat menerima yang dikatakan lailatul qadrin khairum min al fishah Apakah ia amalan yang ia keempat? Iaitu doa. Tulis. Do, doa. Tuan-tuan akui doa ni hidup pada bulannya Ramadhan. Ramadan. Di antara tarawih, imam sentiasa berdoa. Selepas daripada tarawih, imam teruskan berdoa. Lepas witir lagi, imam berdoa dan sebagainya. Hidup doa pada bulan Ramadan. Tetapi tanya diri masing-masing. Hamba pun tanya, tuan-tuan pun bertanya. Aku yang dah semayang tarawih 30 tahun ni, masih ketidak aku memahami doa yang dibaca oleh tuan imam di antara tarawih. Allahumma innaka afu'un karimun tuhibul afwa fa'fu anna atau fuanni. Aku faham ke tak? Dah, eh? kalau tak faham martabat doa tadi tak dapat menghidupkan hati manusia. Betul ke tidak? Semayang 30 tahun dah, aku faham ke makna Doa yang dibaca oleh imam selepas daripada tarawih, Allah ja'alna bil imani kamilin wa li fara'idika mu'addin wa li salati hafizin wa zakati fa'ilin wa indaka talibin. Kita menaung dekat belakang semayang sebulan 30 tahun darabkan pula 10 tahun 300 tahun dah. Masih lagi tak faham doa yang dibaca. Bila mana tidak memahami doa yang dibaca, bagaimana mungkin dapat mengetuk bagi hati? sebab tu hamba seru kepada pihak surau yang mentadbir surau ini deh tatkala imam yang bertugas besok dijemput maka hamba minta kerana Allah bacalah doa dalam bahasa Melayu salah ke dak bahasa Arab ke Melayu tahun lepas campur-campur bagus. Dah, ulang-ulang buat Arab buat Melayu. Kerana apa? Dengan doa yang dibaca itu, mudah-mudahan membantu mereka yang menanti khabar yang hendak dikhabarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan pahamnya itu menghidupkan bagi hati. Yang bila Nabi berdoa, Ya Allah, Ya Tuhan kami dengan keberkatan Ramadan ini, Engkau menjadikan kami golongan yang imannya sempurna, yang sentiasa menunaikan solat, yang sentiasa mengeluarkan zakat, yang sentiasa menunaikan kefarduan yang diwajibkan olehmu. Oh, kita dengar pun paham. Daripada paham itu, mengetuk dan menghidupkan hati-hati manusia. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan serta muslimat yang alim. Bila mana kita memahami empat amali tadi. Yang pertama sembahyang. Yang kedua Al-Quran. Yang ketiga zikrullah. Dan yang keempat doa. Jadi ayuh. Ramadan pada kali ini tak payah target banyak. Biar kita pertingkatkan satu demi satu. Yang pertama ayuh pertingkat ke sembahyang. Sembahyang itu perlu diperjalankan dengan cara zahir dan juga batin. Yang zahir tuan-tuan dah mengaji dah. Hamba tak si sentuh. Yang batin kita ambil peringkat yang paling dasar mengetahui perkataan yang dibaca dalam sembahyang jangan jadikan usia sebagai alasan dah kerana manjada wajada siapa bersungguh dia berja, berjaya orang yang menjadikan umur sebagai alasan bermakna dia perendahkan sifat mutlaknya Allah betul ke tidak dah dia berasa Allah ustaz saya tak mampu dah tua dah enjin C70 dia tak mampu Allah Ta'ala boleh bagi faham tak? Dah? Jangan perendahkan sifat mutlak Allah Jangan goyahkan akidah kita Dengan perkara-perkara Yang meletakkan kuasa itu Di atas dirinya ki kita Macam soalan paling mudah Yang hamba pernah tanya kepada tuan-tuan Dah? Kalau tuan-tuan nak semayang 100 rakaat pada satu malam sampai besok pagi mampu ke tak? Ikhlas jawab. Ha? Mampu tak? Nak buat 100 rakaat satu malam, mampu ke tak? Baik, tapi hamba tanya Jawab dengan jawapan akidah dalam hati Kalau Allah Ta'ala beri aku kederat Kalau Allah Ta'ala beri aku keupayaan Agak-agak aku mampu tak semayang 100 rakaat? Mampu tak? Ni jawapan akidah Sama juga masalah tadi Tuan-tuan berkata, Allah Ustaz saya dah usaha dah baca banyak kali lupa Sebab tuan-tuan memandang kuasa itu datang dari kita kita lupa adanya ah Allah jadi tenggelamkan diri kita dalam kudrahnya Allah Tenggelamkan diri kita dalam iradatullah Tenggelamkan diri kita dalam ilmu Allah Ta'ala Kalau Tuhan berkehendak Lebih daripada itu pun aku boleh berjaya berjaya Sejarah telah membuktikan walaupun nadir deh Dalam bahasa Arab an nadir kal makdum falayuk tabar Benda yang jarang-jarang ni memang tak boleh cerita Tapi tak salah kalau nak cerita Sejarah telah membuktikan ada ulama baru mula mengaji umur 80 tahun. Umur 80 baru kenal alif bata. Allahumma salli ala Muhammad. Mengaji 20 tahun sampai alim, sampai umur 100 tahun. Allah Taala beri pula kekuatan untuk mengajar. Mengajar pula lagi 20 tahun. Dia meninggal pada umur 120 tahun. Allahumma salli ala Muhammad. Tuan-tuan yang tak achieve, yang tak sampai 80 tahun boleh jadi alim lagi. Ha dah boleh jadi ha, alim. Yang kedua, amali yang hidup pada bulan Ramadan pada hakikatnya mati iaitu Al-Quran. Upgrade, baca Quran, faham makna. Baca Quran, tadabur dan sebagainya. Yang ketiga, berzikir pada zahirnya hidup pada hakikatnya mati banyak yang masih lagi bersikik tidak memahami perkara yang dibaca dalamnya sembah sembahyang insyaallah kalau akan datang tuan-tuan jemput lagi hamba nak perjelaskan yang ni pun tak apa dah kita sediakan risalah apa makna allahumma antarabi apa makna allahumma ajirna minan nar apa makna allahumma antas salam wa mika salam walaupun kita going down balik walaupun kita back to basic tetapi mempertingkatkan kualiti itu lebih baik daripada memperbanyakkan kuantiti. Faham ibarat? Dan akhir sekali yang ketiga iaitu zikrullah. Berzikir dengan betul cara dan kaedah serta memahami dan menghayati dengan hati. Dan yang keempat iaitu berdoa. Jadi doa lah tuan-tuan begitu banyak kepada Allah Ta'ala. Dalam bahasa Melayu pun tak apa. Yang penting Allah Ta'ala memahami setiap pertuturan yang kita bacakan dengan doanya itu mudah-mudahan menghidupkan ia bagi hati. Cuma cara doa yang nak menghidupkan bagi hati, Hamba tak ingat dah kongsi dah ketidak kepada tuan-tuan yang alim. Ada? Cuma pengalaman hamba. Ada doa yang kadang-kadang merisaukan hati. Ada doa yang kadang-kadang menghidupkan hati. Sebagai contoh hamba nak tanya tuan-tuan yang alim. Kalaulah Allah Ta'ala beri kekuatan kepada tuan-tuan untuk bersujud selama satu jam. Maka kekuatan yang diberi itu diberi pula kekuatan untuk berdoa kepada Allah. Allah Ta'ala beri kekuatan Aku nak bersujud satu jam Aku nak minta macam-macam Agak-agak cukup tak satu jam Dendeng, Allahumma salli ala Muhammad Cukup tak waktu satu jam Untuk minta begitu banyak kepada Allah Cukup tak? Air senyap ni Faham soalan ke tak? Allahumma salli ala Muhammad hmm. Cukup tak? Ya? Haji kata cukup Belakang kata tak Yang lain? Cukup tak? Minta tu, minta ni, dunia, minta akhirat, minta untuk anak-anak, minta untuk suami Minta belaka, cukup tak? Cukup lah ustaz Allahumma salli ala muhammad eh? Pengalaman hamba banyak yang kata tak, tak cukup bila... suka ya? Ustaz. ya? Suka ya. Oh, nanti dulu, <laughs> baik Bila dah bangun, Allah ada, tak minta lagi, betul ke tidak? Baik, hamba nak tanya tuan-tuan yang alim Kebiasaan bila sebut berdoa tuan-tuan akan minta kepada Allah benda yang kita ingat sahaja betul tak? benda tak ingat tuan-tuan nak minta tak? tak Deh. orang pergi Mekah banyak berlaku kes ni bila dah balik daripada oh, Allah ada lagi lupa saya lagi nak minta pula <tuh> Deh. minta tu, minta ni bila sebut minta tuan-tuan akan minta kepada Allah benda yang ingat sahaja benda yang tak ingat tuan-tuan tak? minta tapi hamba nak tanya tuan-tuan yang alim Allah Ta'ala tahu tak benda yang kita ingat dan benda yang kita tak ingat? Oh sudah, Tuhan tahu belaka. Dah. Sebab itulah satu doa yang terbaik. Yang doa ini bukan sahaja sebagai satu doa. Tetapi menghidupkan hati, menguatkan tauhid, menguatkan kepahaman, memperkenalkan keyakinan kita kepada Allah. Di antara doa yang diamalkan oleh para-para ulama' dalam kitab hikam Abu Madian. Ulama' ni tuan-tuan, para-para awliya ni memperbanyakkan masa berzikir kepada Allah puji Allah dan sebagainya bila berdoa tak sampai 30 saat Dah? Eh? bermakna mereka masih lagi berdoa cuma mereka berdoa dengan cara mereka bismillahirrahmanirrahim ya allah ya tuhanku aku serahkan kepadamu segala hukum qada dan qadar yang engkau terlebih tahu daripada aku amin tak sampai 10 saat Ya Allah, Ya Tuhanku, aku serah kepada kamu segala hukum, kodok dan kodar yang engkau terlebih tahu daripada aku. Selesai. Kita kalau nak minta, kita minta benda yang kita tahu. Sedangkan benda yang kita tahu tu, Tuhan tak tahu ke? Sudah, Tuhan tahu juga. Allahumma salli ala Muhammad. Sebab tu para-para awliya dia tak minta banyak. Ya Allah, ya Tuhanku, aku serah kepada kamu segala hukum qadak dan qadar yang engkau terlebih tahu daripada aku. Amin. Kadang-kadang okay? dia campur dengan Rabbana Atina, selawat Nabi, dia tutup. Tak sampai satu minit. Ha, dah. Kerana doa ini bukan sahaja dalam satu doa, bahkan menguatkan ia akan akidah. Dah Tuhan ni tahu, aku bukan tak nak minta, tapi aku yakin Tuhan tahu. Mana dalil? Pada malam Isra' wal Mi'raj. Nabi sampai kepada Baitul Makmur. Setelah berbicara dengan Allah, Allah Ta'ala beri Nabi prioriti kelebihan. Ya Muhammad, mu mintalah kepada aku apa yang kamu nak. Baca sejarah tuan-tuan. Nabi sebut panjang. Ya ya Allah, Nabi Adam kau beri begini. Nabi Musa kau beri begini. Nabi Isa, satu-satu Nabi sebut. Secara ringkasnya rumusan daripada doa tadi. Eh, rumusan daripada ayat yang Nabi sebut kepada Allah. Maksudnya begini. Ya Allah, ya Tuhanku. Dahulu pun kau tahu, sekarang pun kau tahu, akan datang pun kau tahu. Macam mana aku nak minta kepada engkau Tuhan yang terlebih tahu? Maka tercelalah adabku meminta kepada kamu yang terlebih ta tahu. Allahumma salli ala Muhammad. Nabi bukan tak nak minta. Dah dulu pun Allah Taala tahu, akan datang pun Tuhan tahu nak minta macam mana? Maka ya Allah tercelalah adabku kata Nabi meminta kepada kamu yang terlebih tahu. Maka dia karunia kepada Nabi sembahyang lima waktu, dikarunia kepada Nabi suratul Fatihah, dikarunia kepada Nabi ayat amanah Rasul dan sebagainya. Jadi mudah-mudahan ayuh pada Ramadan yang nak mendatang kita hidupkan doa kita hidupkan Quran kita hidupkan zikrullah dan kita hidupkan sembahyang dengan cara zahir dan juga batin yang mudah-mudahan bila mana batin itu hidup menghidupkan ia akan hati maka bila mana hati itu hidup hati itu mekar hati itu besar maka mudah-mudahan dapat menerimalah oleh ia akan kehadiran yang dikatakan lailatul qadrin khairum min alfishah Wallahu a'lam tak faham tanya tak tanya faham. Yo. Sila. Ya. Baik. Yang pertama sekali kita kata ya caranya banyak sama ada daripada tarekat Naqsyabandiyah ke tarekat Khulwatiyah ke tarekat Qadariyah ke tarekat Syahrul Radiyah ke tarekat Syaziliyah ke tarik ni banyak. Cuma pengalaman hamba dah kadang-kadang bila mana kita membicarakan benda yang tak ada rojokkan payahlah bagi jemaah untuk mengamali akan dia. Dah maka hamba lebih cenderung kepada amalan yang ada rojok rojokkan. Jadi kebiasaan bagi orang awam, kebiasaan hamba akan menggunakan kitab Hidayatus Salikin, dah. Kerana kalau hamba nak bagi kitab pelik-pelik, tuan-tuan boleh jawab, "Ustaz tak pernah tengok pun kitab ni." Contoh. Kalau hamba beri kitab Arab, tuan-tuan boleh bagi alasan, "Ustaz saya tak reti baca." Tapi kalau hamba sebut nama kitab Hidayatus Salikin, masyhur tak? Masyhur kitab ni. Ya, hamba mengaji, pondok di Malaysia, duduk di petani, duduk di Aceh. Ulama' tak pernah tinggal kitab Asyikh Asman Al-Falim Bani. Kerana beliau ni alim 45 ilmu. Syekh Daud ni alim 35 ilmu. Itu yang zaman-zaman dekat-dekat kita. Ulama' dahulu, kita hari ni pekah, tauhid, tasawuf, apa lagi? Matematik, gagal. Bahasa Malaysia cukup-cukup makan. English A. Baru tujuh. Allahumma salli ala Muhammad dah. Ulama dahulu. Syekh Samad paling alim 45 L il, ilmu. Apa lagi ulama-ulama mujtahid dan sebah, sebagainya. Baik. Secara ringkasnya, dalam kitab Hidayatul Salikin dah karangan tulisan Asy-Syaikh As-Saman Al-Falimbani yang dibahasa kan daripada Hujjatul Islam Imamuna Al-Ghazali rahimallahu taala kalau tuan-tuan buka page 274 275 kitab Jawi lama dalam tu dibicarakan macam mana yang dikatakan kaedah zikir secara batin dalam tu ada tiga kaedah ada daripada amarah tolak kepada lawamah, tolak kepada mulhimah, tolak kepada amarah balik. Ada yang kaedah yang kedua, daripada lutut kiri, hantar kepada lutut kanan, hantar kepada bahu kanan, ditenggelamkan pada hati sanubari. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada kaedah pula, tarik daripada pusat, tolak ke atas, tolak kepada maradiyah, tolak kepada amarah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaedah ni banyak dah cuma bila ada rojakan mudah untuk kita ber beramal jadi kalau tuan-tuan nak rojakan nak amali akan dia hidayatul salikin penulis asy-syekh Al asmat al-falimbani daripada muka surat 274 275 min kaifiyati zikrillah daripada cara-cara nak berzi berzikir dari situ kita akan diterjemahkan dengan kaedah secara batiniah Baru lidah pun hidup, hati pun hi, hidup. Wallahu alam. Soal yang kedua. Hmm. Yep. Puasa. Ya. Ah ha, baik, jawapannya mudah. Setiap amalan anak Adam untuk dirinya melainkan puasa itu mutlak bagi Allah. Kita jawab hadis tadi dengan hadis yang lain, Nabi berkata, amalan selain daripada Ramadan, aku berani cakap, Paling minimum Allah Ta'ala bayar sepuluh, kita ambil satu sampah. Nabi kata, dah amalan selain daripada Ramadan, aku berani jawab. Ambil satu sampah, minimum Allah Ta'ala bayar sepuluh, maksimum Allah Ta'ala bayar tujuh ratus ganjaran. Katanya Nabi. Illa Ramadan Melainkan pada bulan Ramadan Aku sendiri angkat tangan Tak tahu ganjaran yang diberi oleh Allah Ta'ala Kepada amalannya tadi Bermakna Allah Ta'ala yang mutlak nak bayar berapa Angkat sampah Allah Ta'ala boleh bagi dua ribu Tiga ribu ganjaran dan sebagainya Mutlak kepada Allah itu maksudnya dah bermakna selain daripada Ramadan amalan tu kembali kepada diri kita bila kita buat amalan diberi kepada kita kebajikan so, uh, Minimal 10 maksimum 700 melainkan Ramadan Allah Taala yang tahu berapa banyak nak bayar pahaman ibarat wallahu alam soal yang lain <coughs> Sila Oh, baik kita jawab mudah dengar dah. Kita kat sekolah pun ada bahasa Malaysia, ada English, ada matematik, ada fizik, ada kimia. Betul ke tidak? Aliran tu berbeza-beza. Begitu juga Nabi. Nabi didatangkan kepada kita kadang-kadang mazahirkan syariat, kadang-kadang menzohikan tauhid, kadang-kadang menzohikan akhlak, kadang-kadang menzohikan hakikat dan sebagainya. Maka kita jawab, ketika perang badar, Nabi menzohikan makam syariat. Setiap perlakuan Nabi itu ada sebabnya, setiap perlakuan Nabi itu ada kaifiatnya dan ada hujah yang hendak dibawa dah datang. Sebab itulah, jangan nak hukum satu benda, kita ambil hadis yang salah, kita letak pada masalah ni memang tak kena. Sebab setiap hadis ada tempat letak ilmu ilmunya. Ada? Sebagai contoh beginilah. Tuan-tuan belajar matematik. 6 tolak 1 berapa? 5. Baik. Tuan-tuan ambil formula ni. Letak pada ilmu akidah. Akidah ada 6. Tolak 1 berapa jawapannya? Kosong. Sama tak? Formula yang sama. Jangan letak di sini. Dalam akidah ada 6. Tolak 1 kosong. Dalam ilmu matematik boleh Dalam ilmu pidiah boleh Dalam ilmu zakat boleh Sepuluh telah satu jawabnya sembi, sembilan Maka kita jawab Ketika perang badar Nabi berdoa begitu lama Sehingga jatuhlah ridaknya ha, Kalau orang tanya ridak ada zaman Nabi ke tak tu hadis dia Sehingga jatuhlah ridak kata Sena Ali Sehingga aku nampak ketiak Nabi Sebab tangan Nabi tu besar dah. Ha, Dia punya apa tu Lengan dia besar sampai nampak ketiak dah, Nabi kita jawab pada ketika itu Nabi menzahirkan makam syar, syariat Waktu Isra' Mi'raj Nabi menzahirkan makam ha, hakikat Dan dua-dua ni betul Di atas kesesuaian kita Contoh begini Pernah tak tonton bergaduh dengan ayah ibu kita Bah Jomlah bah pergi klinik Dah Tengok makin panas tu Hei Allah Ta'ala beri sakit Tahu diberi dia beri sembuh Pernah tak? Bergaduh dengan pak sendiri kita tu Waktu dia muda Dia pegang syariat ha, Pergi hospital Pergi klinik Makan ubat lu Baru tawakal Betul tak? Bila dia beramal Bila dia semayang Bila umur makin lanjut Dia faham akidah Akidah makin kuat Maka dia berpegang Waktu sekarang Tuhan bagi sembuh Taulah Tuhan bagi Eh Tuhan bagi penyakit Taulah Tuhan bagi sembuh Betul ke tak? Maka pada ketika ini Makam akidah dia kuat dah tak payahlah pergi klinik. Tahulah Allah Ta'ala beri sembuh. Betul ke tak? puas kita bergaduh kadang-kadang kita berlakon jumpa pergi kedai la last sekali buat pergi klinik Allahumma salli ala muha, Muhammad bermakna begitu juga martabat kita sebagai manusia kadang-kadang dalam satu perihal kita pegang dengan cara syariat dalam satu perihal kita pegang dengan cara tauhid dalam satu perihal kita pegang dengan cara hal hakikat yang semua ini <coughs> tertakluk kepada keadaan dan sebab sebagainya jelas faham mana ibarat ha nah, dah jangan ambil hadis ni letak kepada masalah ni tak kena wallahu alam soal yang lain hmm. yep <coughs> ya yeah. Baik. Kita jawab daripada jumhur para ulama Nabi Israq dan Mi'raj dengan roh dan jasad. Itu yang pertama. Yang kedua, walaupun jasad Nabi nampak Allah dengan mata kepala, tetapi ketika Allah taala nampak ketika Nabi nampak Allah itu adakah memberi faham benda yang dinampak itu bertempat dan bermasa? Kerana setiap mata kepala bila tengok benda, benda tu kena ada jirim, kena ada jisim baru mata kepala boleh nampak. Hamba jawab dengan jawapan yang mudah, ya. Nabi Mi'raj dengan roh dan jasad, dengan zahir dan batin. Namun bila mana di di, di, di diberi satu mukjizat melihat Allah Taala, maka dibuka kepada Nabi satu pandangan yang berbe, berbeza. Walaupun Nabi melihat dengan mata, tapi Nabi memandang dengan pandangan yang berbeza contoh paling mudah begini Tuan pernah ada anak umur 6 tahun tak? Masalah mudah Tuan-tuan pergi mebeng nak cucuk duit Dah? Bawa anak ni Tiba-tiba anak tarik baju Abah, abah, abah Kenapa ada kepala rimau? Dekat mebeng tu kan ada kepala rimau Budak tengok kepala rimau nampak apa? Nampak rimau Tuan-tuan tengok kepala rimau nampak apa? Nampak duit Artinya Mata tuan-tuan Dengan mata anak sama tak? Sama. Biar faham dulu soalan. Mata kita dengan mata anak zat yang sama. Tapi anak kita tengok kepala rimau, nampak rimau. Tuan-tuan tengok kepala rimau, nampak duit. Sama tak? Pandangan berbeza. Besok pagi hantar pergi sekolah. Ha, turun, turun, turun. Cikgu. Ayah tu bukan cikgu, tu rimau. Rimau datang tu. Sudah. Dah. Kita tengok cikgu, nampak cikgu. Anak tengok cikgu, nampak rimau. Betul ke tak? Hei, yang kata macam tu Dah abah dia lah yang paling kuat beletir kat sekolah ni Allahumma salli ala Katanya anak kita Bermakna apa yang hamba nak buktikan Mata kita dan mata anak mata yang sama Tetapi bila memandang kita nampak itu Anak kita nampak lain Betul tak? Itu baru dunia Apatah lagi akhirat Apatah lagi loh mahpus Apatah lagi sidratil mutaha Apatah lagi di syur Di syurga Deh? Atau contoh paling mudah Tuan-tuan lepas beraya lepas Ramadan besok, tuan-tuan pergi beraya rumah pak saudara kita. Pak saudara kita ni pendekar. Dah, Allah tengok dekat dinding banyak kerih tergantung. Allah Pak Lang, ni kerih ni berapa tahun? Hey, oh, jangan usik, seratus tahun tu. Contoh, marahnya dekat dapur. Tengah-tengah pegang kerih ni, Pak Lang, Pak Lang. Hari tu Pak Lang memangkah apa? Sudah. Apa kaitan kerih dengan pangkah? Bukan politik. Hamba nak buktikan tengok lain nampak Apa kaitan kerih dengan pangkah Tengok kerih nampak apa Ha oh, sudah dah Tengok kerih nampak dah Dacing Betul ke tak Ah bukan nak cerita politik Tengok kerih Nampak dacing Allahumma salli ala Muhammad Jadi gambaran yang nak beri faham Tengok lain Nampak lain pandangan yang di sudut yang lain itu la tidak bertempat dan tidak bermasa sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi wallahu alam madai pertemuan kita pada malam ini mana yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, mana yang tak baik itu datang daripada kelemahan hamba sendiri. Selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak Selamat memasuki Ramadan Al-Mubarak Mudah-mudahan dengan perkhabaran yang kita khabarkan tadi Terus menerus kita mempertingkatkan sembahyangnya kita Qurannya kita, zikirnya kita, doanya kita Dengan zahir dan juga batin Yang mudah-mudahan bila mana hidup kedua tadi Maka menghidupkan ia bagi hati Bila mana hati hidup Mudah-mudahan dapat menerimalah uliya akan kepahaman Lailatul Qadrin Khairun Min Al-Fishah Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman al 'allamal Qur'an, qalaqal insana 'allamahul bayan. Asy-syamsu al wal qamaru bihusban, wan najmu wasyajaru yasjudan. La tuharrik bihi lisanaka lit'jalabi. Inna 'alaina jam'ahu wa Qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' Qur'ana, thumma inna 'alaina bayanah, bal huwa Qur'anum majid fi lawhin mahfuz. Sanuqri'uka fala tansa. Ya Allah, apa-apa yang kami dengar janganlah engkau lupakan. Ya Allah, apa-apa yang kami ulang janganlah engkau lupakan ya Allah apa-apa yang kami tulis janganlah engkau lupakan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sirri hayatil wujudi wasbabil azami likulli mawjudin salatan tuhafizuna bihal quran wa tufahimuna bihal ayat wa tahfazna bihasu algauli wal amali wan niyyat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasalim rabbil alamin sebelum kita berpisah yang pertama sekali di luar sana ada sahabat hamba dia buat wakaf kitab Da? pengalaman hamba mengaji pondok sebelah tahun satu saja masalah budak pondok ni tak ada duit nak beli kitab jadi haji ni apa yang usaha yang dia buat dulu dia mengaji dengan almarhum eh uh, dah uh, syekh Wan Mamassir dah Tuan-tuan maklum Wan Umar antara ulama daripada keturunan Syed Daud Al-Fatah al, -Fatah, al -Fatah ni, Yang banyak menterjemahkan kitab-kitab Arab dan kitab Syed Daud kepada bahasa Melayu dan sebagainya Haji dekat luar tu pernah berkhidmat dengan beliau hampir belah tahun bawa kereta jadi khadam bila Syekh Ahmad Soryan meninggal dah maka ilmu-ilmu yang dia dapat dimasukkanlah kitab-kitab dia buat wakaf bermakna mudah-mudahan bila dah habis wakaf dihantar ke pondok-pondok dan sebagainya sebab apa kita beli pun kadang-kadang tak beramal kalau beli beramal bagus takut beli banyak sangat beli pun tak beramal baik kita buat wakaf Kitab ni dihantar di pondok Budak-budak baca Baca tawasul berdoa kepada nama kita dan sebagainya Mudah-mudahan mendapat keberkat, keberkatan Dan yang keduanya Dalam nak mencapai kepada bulan Ramadan ada. Ha, yang kedua asalnya hamba tak si buat Tapi mesej 3-4 kali suruh Dia kata ustaz buatlah tak apa Tak ada masalah dah, Hamba nak buat satu kutipan Untuk pondok hamba Tuan-tuan kutipan ni bukan apa Sebagaimana hamba ulang banyak kali Hamba susah sangat nak minta untuk pondok tuan-tuan Kerana Allah Ta'ala beri cukup dah Tetapi untuk luaran memang tak cukup duit. Baru, -baru ni ada budak jatuh daripada tingkat dua. Jatuh ke bawah. Dah. Cerita sesenang. Dia nak cross ke sebelah sana nak pergi isap rokok. Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah dah bertaubat dah. Dah cerita dengan mak apa apa. Hari ni sihat dah. Dah. Jadi... Lantaran daripada kes yang berlaku Maka Alhamdulillah hari tu Hamba dah kumpul duit dah buat Grill dan sebagainya, grill dah siap Baru-baru ni bomba datang dia minta juga Buat tangga keselamatan dia minta sebab atas nama madrasah walaupun tak pakai dia kata buatlah sekadar prosedur-prosedur. Jadi tuan-tuan hamba nak kumpul dana, mudah-mudahan nak buat tangga keselamatan dekat belakang tu, mudah-mudahan mengurangkan perkara-perkara yang tidak diingini berlaku. Kalau tuan-tuan duit banyak, hamba tak usah duit tuan-tuan pergi buat terus tak ada masalah. Hamba payah nak ambil duit tuan-tuan dah malu sungguh. Setengah orang dia boleh guna platform ni untuk minta derma. Hamba tak reti tak reti, cuma bila dipaksa juga terpaksa buat, anak murid kena ikut cakap tok Guru, Allahumma salli ala muha, Muhammad, jadi mudah-mudahan dengan apa yang tuan-tuan berikan mudah-mudahan menggugurkan segala kaparah yang wajib, yang tertunggak pada kehidupannya kita, daripada puasa yang tak ingat, daripada semayang yang tak ingat, daripada hutang yang tak ingat, daripada sumpah yang tak ingat daripada nazar yang tak ingat daripada janji yang tak ingat, ayuh pakat-pakat bayar kaparah, ayat pakat-pakat gugurkan kapah, kaparah, kaparah Jangan sedekah kosong Rugi Ya Allah ya Tuhanku Dengan duit ini Mudahan menggugurkan kaparah yang wajib Yang tertunggak bagi diriku Bagi seringgit Gugur satu kaparah Bagi seribu Gugur seribu kaparah Lagi banyak lagi baik Allahumma salli ala Muhammad Assalamualaikum Warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh Allahumma